Okay. Dalam pengiraan kita, R0 kosong iaitu sama dengan 0.3 iaitu semalam. Jadi kita pengiraan kita pada semalam R0 0.3. Kalau kita masih patuh, kita boleh kurangkan lagi R0 untuk tempoh mungkin seminggu ataupun dua. Tetapi kalau R0 0.3 ialah hasil daripada tindakan kesihatan awam dan pelbagai tindakan oleh kerajaan yang memastikan kita patuh pada PKP 1, 2 dan 3. Jadi PKPB, kita masih memantau PKPB. Kalau kita nak tahu sama ada berkesan ataupun tidak PKPB, iaitu keluar Malaysia, kita kena lihat dalam tempoh 14 hari. Iaitu tempoh inkubasi ialah incubation period 14 hari. Jadi 14 hari ialah 18 Mei baru kita nampak sama ada R0 tu kekal ataupun meningkat. R0 sekarang ni ialah tindakan daripada PKP 4 ataupun PKP 3. Jadi kesan daripada PKP 3 dan PKP 4 untuk 4 hari kita dapat turunkan R0 setakat ni 2 minggu lepas, iaitu tindakan kita 2 minggu lepas kita membuahkan hasil R0 0.3 ataupun 0.35. Jadi sekarang ni untuk kita melihat ke depan dan tempoh seminggu ataupun 2 minggu sama ada R0 tu kekal turun mengikut garisan kuning, garisan biru ataupun garisan merah. Kalau mengikut garisan merah dia meningkat. Kalau mengikut garisan putus biru dia akan kurang. Jadi kalau ikut garisan putus merah dia akan meningkat. Jadi dia akan memberi amaran awal kepada Kementerian Kesihatan. Berarti mungkin kaedah yang kita laksanakan memberi kelonggaran PKPB bersyarat tu tak berjaya sebab R0 tu semakin meningkat. Jadi Kementerian Kesihatan akan pantau setiap hari kes kumulatif, kes harian dan kes aktif yang ada kebolehjangkitan COVID-19.